saya sangat bangga dengan title story kedua saya buat ni, Puasa Yang Yok. Jangan semayang kat masjid lah, mangkuk. Alah. So that one is another thing. These prayers and religious rituals kan, perkara-perkara yang berkaitan dengan agama Islam ni, nombor satu, kita tak boleh nak pergi semayang. Islam ni, orang Islam ni, diorang nak pergi semayang jemaah, diorang suka pergi masjid. Orang kat kampung ni, diorang suka naik motor, naik basikal. Dapat pahala tu, pergi setiap langkah ke masjid tu adalah pahala. Ha. Lepas tu Jakim pun kata, okey lah, sekarang dah CMCO, kita boleh pergi semayang. Tapi bila pergi semayang Jumaat tu, limit 30 orang, semayang pun jarak-jarak. Kan dia orang kata kalau saf tak dekat nanti syaitan kat tengah-tengah. Ini siapa yang 2 meter macam mana? Berapa ramai syaitan nak masuk tengah-tengah tu kan? Tapi sekarang mampu. Tengah puasa. Syaitan kan lupa. Bulan puasa, yes. Tak ada syaitan. Yes. Oh man, this episode is going to be so in trouble. Okay, so dia orang kata okay, bolehlah semayang tapi social distancing. Lepas tu ada pula, ada satu grup ni orang nak pergi semayang juga. Tak dapat masuk masjid, semayang kat luar. So Ismail Sabri kata, oi, tak boleh semayang kat luar masjid. And then the first semayang Jumaat tu, can you all saw the pictures that was being spread on social media? The Jumaat semua cik, semayang jauh-jauh. Tapi the reporter semua buat berlambak kat situ. Rapatkan saf. Okay, so Daniel, what do you think? Aside from all of this, whether it should have been done or not, I think that this could potentially lead to problem yang lebih besar sikit. Pasal if you let 30 people in the mosque, ni 30 people macam mana nak pilih? Lottery ke? Nak jadi, is this like gambling? Are you going to be, is this a premium? Macam, premium. Kau boleh pergi syurga, kau tak boleh. Kau boleh pergi syurga, kau masuk neraka. Ada jadual ke? Hari ni 30 orang yang ni. Hari ni 30 orang yang lain. Then this will result in a wait list, people go sign up, okay, aku chop minggu ni nak pergi, all this kind of thing is going to happen. And a good question that was asked during one of the MKNPCs was like, bolehkah masjid pilih untuk tak buka? Can a mosque, for security and safety reasons, can a mosque choose not to open for prayers on Friday? I don't think they got a very solid answer for that. Oh, ada orang tanya waktu press conference, ada orang tanya soalan tu. Yes, and I don't think it got a very clear answer. If there is no answer, it's always akan dibincangkan di mesyuarat. Tapi as you mentioned earlier, people nak pergi sembahyang, people nak pergi gereja, people nak pergi masjid, all this. So, it's currently in a very delicate position. But I don't think that this limiting people masuk is going to be a good approach, because whenever you make something exclusive, limited edition, tengok Lazada pun macam tu, when they have this one item sale, barang, people are going to start fighting over it, and it's not going to be healthy. Ian, you jaga the social media punya comments and you monitor social media dekat Esrawani kan? Yeah. Do you see any comments that are weird about this mayang-mayang ni? Kalau ikutkan dalam social media, kalau ikut sentiment tu memang ramai orang cakap macam 50-50 yang kata tak payah buka lagi kan, bahaya kluster kan, semayang boleh kat rumah. Dan sebelum ni pun apa kita punya mufti pula menteri agama kata lagi bagus, boleh suami boleh jadi apa imam, semua lagi bagus, rapat keluarga boleh lead, walaupun bukan semua yang boleh lead, tapi itulah buat masa ni. Memang ramai yang masih kata kita tak payah ni, even ada yang kata tak payah buka mall pun.